Jadi untuk tujuh ajak tu terima kasih banyak-banyak. Go. Oh, dorong dah dipukul aku apa? Bolang jom ni ani nak tengok regah ya lu ton tu. Yo, kau moga muak dekat mai. Oi. Oh, baik. Aku tiba. Apa? Lagi masuk pak dedah ya kau. Tak apa. Apa? Dia tunduk. Apa yang nak? Cara ke. Jadi kau perlu naik. Ada naik kau tu kali ngomong pakai. Kau boleh. Gol keempat Kelantan United jaring Fikra Muhammad pada minit 47. Dan minta maaf banyak kita tak bukan tak singgul lah, tapi tak boleh nak ngulah sebabnya kita kena fokus kepada kena. Tu jadi nanal. Ini aja kau punya kumpul. Side. Yang mulia.
Wih. Go. Iza. Perah ya. Wih, wak. Piko. Piko deh. Puyeh. Untuk wala ni, Iza. Go kelima. Oh, jodoh nak masuk. Rugi. Cuba kita menghantar lain. Ya. Aiii. Sekejap dah tu, kenapa tu? Kena bola api, ayah di nana api. Ya. Allahu Akbar. Su. Oh. Gol ke enam. Muye. Dari Vikram. Wah, teru ya. Allahu Akbar. Wihlah. Bagi apa bola tu? Masuk lagi. Pergi lagi kalah. Muye. Oh. Sayang sekali. Gimana? Ya boleh. Tu lah awak. Boleh ya? Go Azri. Go ke tujuh. Kami saja. Jaduh lah yang dia tu. Haa, demo apa tu? Tiga solo tu. Obo. Sampai. Oh, gol ke 7. Gol ke 8. Tapi yo Pico. Mari rasa lah. Gol ke 8 Kelantan United dijaringkan oleh Famiro Asrah. Ataupun dipanggil Pico. Bagus memudun. Bertua lang. Pernah jari tak? Nanti tis. Ada gempa. Letih dah pia bah. Dia dua. Rehwabih, rehwabih awak.